Hai, hai. Apa? Hai. Hai. Ada orang order majikan siapa punya yang kena sign. Sign. Siapa punya tu? Pen ada. Lufayan. Nama dia Lufayan. Nah, sign. Hai. Hey. Hey, hey, hey. Ambil lah. Kau nak terus nak apa? Sama punya ni? Cuba naik. Betul ke? Kau naik ke? Terima kasih ke? Thank you. Wow. Asal buat toncit? Nak kena inilah. Wah, bangga ya. Jangan langgar orang. Jangan tengok tu. Turunkan CD dia lah. Tengok jalan. Kawan? Kena turunkan air. Okey lah, Pak.